kata-kata pujian. Sejajar dengan visi pengasasnya, Yayasan Tun juga telah lama giat berusaha demi memelihara warisan budaya Iban. Kejayaannya serta impak yang ditinggalkan adalah hasil daripada keazaman dan iltizam yang amat tinggi. Semangat mencintai budaya kaum serta ketabahan hati dan daya dinamis yang ditunjukkan sepanjang masa mereka mengejar impian tetap menjadi iktibar yang dapat diteladani. Ibanzhu, 或称 海达雅族, 是山老月最大的族群, 占州总人口 30%。 在猎头的时代, 男人最骄傲的是成为英勇的猎头者, 而女人最荣幸的则是成为手工最好的编织师。 在渐渐融入文明社会的当儿, 越来越多伊班年轻人迁徙到城市工作和生活。 无可避免的, 他们和一般文化渐行渐远。 因此, 保存与推广一般文化显得更加重要。 敦珠家基金会, The Dunjuga Foundation, 在这方面的努力和贡献最为积极和显著。 Hidup sejalai, bergulai dalam penyenang engkau pengelantang.